Hai, saya Gerard Templer. Saya merupakan pesuruhjaya tinggi British. Pelbagai usaha telah dilakukan untuk menangani komunis. Saya telah memulakan yang dipanggil sebagai Perang Saraf. Apakah Perang Saraf, anda tanya? Baik, sebelum itu, jom lihat keadaan di Tanah Melayu semasa darurat. Hello, I am Gerard Templer. Namun, komunis masih lagi berleluasa. Saya perlu lakukan sesuatu ni. Yes, saya akan memenangi hati dan fikiran rakyat dengan melakukan perang saraf. Mula-mula, saya akan mengadakan 122 lawatan. Setiap lawatan akan mengambil dalam masa 2 hingga 3 hari. Antaranya, saya telah mengadakan lawatan ke sekolah, ke kampung, hospital, dispensari, bilik operasi, pondok polis, unit pasukan keselamatan, buruh, lombong dan estet. Saya juga akan melonggarkan syarat kerakyatan. Akibatnya, lebih 1.2 juta orang Cina mendapat warga negara Tanah Melayu dan lebih kurang 120,000 orang India mendapat warga negara Tanah Melayu juga. Pilihan raya Majlis Perbandaran Kuala Lumpur turut diadakan untuk menggalakkan orang bukan Melayu menyertai politik dan bersama-sama menghapuskan komunis. Dan hadiah akan ditawarkan kepada penduduk yang berjaya memberi maklumat dan menangkap komunis. Sebanyak RM250,000 akan ditawarkan kepada sesiapa yang berjaya menangkap Chin Peng. Malah, 14 kubu pertahanan didirikan untuk mendapat sokongan daripada orang asli untuk menghapuskan komunis. Kubu ini menyediakan kemudahan barang keperluan harian, perubatan, pendidikan dan perlindungan. Dan Jabatan Penerangan dan Perkhidmatan Radio Melaya dijadikan medium untuk menyebarkan risalah anti-komunis. Dan kerajaan memperkenalkan kawasan putih, iaitu kawasan yang bebas daripada ancaman komunis. Dan juga kawasan hitam, iaitu kawasan yang aktif dengan komunis dan dikenakan perintah berkurung. Jadi inilah yang saya lakukan untuk menghapuskan komunis di Tanah Melayu. Inilah Perang Saraf.